لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لا إله إلا الله تصنع إسلام يا selepas isyak dan malam ini dah masuk satu rejab eh? Tapi menara jam tak ada cahaya laser lagi. Biasanya masuk dalam Islam ada laser, tak ada pada malam ni. Belum pasal lagi kot. Inilah suasana umat Islam selepas isyak berpusu-pusu. Punyalah manusia ramai-ramai ni, gamaknya mana dia mau tinggal eh. Mak, cara sini, jalan sana, hotel mana-mana tak ada duduk eh. Atas bukit ke mana, Allah Alam. Alhamdulillah, hari ni umrah yang ketiga. Kita nak pergi terus tempat pengambilan skuter eh, untuk menaiki skuter Masjidil Haram, tawaf dan juga sa'i. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك
La syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة. Okey, tunggu jap ah. Nampak tu ah, orang turun, tali dah naik. Bagi masa kejap dalam 5-10 minit ya. InsyaAllah. Sebab nak naik tak boleh. Oh, ramai sangat dah. Dah masuk satu rejab ah hari ni. Tapi menara jam tak ada laser pula nampaknya. Mungkin Autobot tak turun ke maknya. Autobot. Menara jam jap ah. Ni adalah Sus Al-Maqam ya, warna hijau tu. Penuh. Lampu penuh lah. Bermakna semuanya occupied. Jam mana tiket hitam ni adalah Safwah. Ya. Yeah. Paket Safwah 50 meter. Lazimnya dalam 10,000 laga kan. Hari ni paket Safwah eh. Dalam 10,000. Kalau yang belah sini ni Safwah yang nampak nampak Kaabah kan. Kaabah view. Tambahan 6,000 rial seorang. Dan jadi dia inilah bila air mandi la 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 nampak Kaabah. Sambil membuang Kaabah bawah. Berat tu. Okey. Swiss tu warna hijau ni. Ni hijau ni Swiss Al-Maqam.
So far Sheikh Al-Makam dalam 12,000 boleh duduk belah sini ni nampak Kaabah View. Kaabah View Swiss lebih murah berbanding Safa lah kan. Sebab dia bahagian belakang dan tepi. Nampaklah Kaabah tu macam gitulah, nampaklah. Bolehlah nampak Kaabah. Kalau macam Safa ni betul-betul nampak mahal sikit. Ya. Ya. Swiss Al-Makam besarlah kan dia. 5 star hotel. Adakah tuan-tuan tahu bahawa menara jam ini, menara jam ya, dibina di atas tapak rumah Sayyidina Uthman bin Affan ya. Dan Mekah Tower yang warna coklat tu, tingkat coklat itu adalah Mekah Tower dibina di atas tapak rumah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Dan Dar Tauhid tu yang persegi tu, itu adalah tapak rumah Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Itu tapak rumah yang hari ni yang kaya raya, anak cucu cicit lah kan, kaya raya. Tak duduk sini pun, duduk kat London, Amerika. Setiap bulan kira duit je kan. Sebab itulah tapak rumah Umar yang Dar Tauhid, belakang dia yang ada Hilton kan, nampak tu Hilton tu. Hilton namanya Jabal Umar, Bukit Omar. Sebab apa? Sebab Sayyidina Omar ketika mana hijrah, dia naik bukit seorang-seorang. Dia kata siapa yang nak jadi janda, jadi yatim piatu, mai tahan aku. Wah, kan. Dia hijrah terang-terangan. Umat Islam lain cumanya senyap-senyap ya kan. Nah, Nabi dengan Abu Bakar pun senyap je keluar. Tapi Omar, siapa nak jadi janda, tahan aku. Wah, kan. Siapa nak bini dia jadi janda, tahan aku. Siapa nak anak aja jadi anak yatim piatu, tahan aku. Kan? Seorang tak berani kan. Umar Al-Khattab hijrah terang-terangan. Kan? Maka dinamakan Jabal Jabal Umar, Bukit Umar belakangnya. Subhanallah. Ya. Kejap. Ada polis tak dilalang. Takut dia halau ke kanan-kanan dia, tak boleh nak ke kiri nanti. Patah kiri. Okey, tak apa. Kalau gitu kita masuk melalui bawah dah kan. Bawah boleh juga. Sebenarnya senang yang sini. Tak apalah, tak apalah. Kita masuk pada bawah dah. Okey. Okey, stay together. Terus. Sebab sini tu masuk dia halau ke kanan. Oh ya Rab. Oh tuan-tuan. Manusia. Apa yang dicari manusia ni semua? Ya, melainkan pahala Allah lah ya. Cari pahala belaka. Oi mak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata. لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك
Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda. Oh, dia kecikkan laluannya. dia tutup dia buka barrier apa semua. Dia tinggalkan barrier depan ni aja. Sebab lambakan jemaah 10 kilometer daripada belah Marwah menuju ke sini. Jadi tak perlu pakai ihram aja. Orang lain pun boleh lalu. Cuma yang mana nak turun medan tawaf kena belah sini aja ya. Pakai ihram. Subhanallah. Melaut manusia juta ni manusia ni. Ya. Yeah. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Assalamualaikum. Arabia Karabia ya. Ina. Syukran. Baik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Assalamualaikum. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Bismillahirrahmanirrahim. Ini pejabat ya. Okay, single full umrah. Single full umrah, double full umrah gitu. Kan? Ni salah salah satu double, wahid single full umrah. Full umrah. Full umrah. Naam. Come on, that's all.
أستاذ برا عشان بنصير خارج. Okey. Terus niat saja aku tawaf umrah. 70% kena lah. Sini terus niat. Nah, saja aku tawaf umrah. Yalah. Jalan terus. Yalah, yalah. Ya. Yeah. Terus 7 pusingan dah habis sembahyang sunat sini ya. Mati. Yalah. Yalah. Sila sila. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti terus. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahilham. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahilham. Alhamdulillah, semua alhamdulillah. Kita telah membuat pelepasan pada jemaah kita. Dan sekarang ni full speed untuk 7 pusingan ya, untuk tawaf. Ya, insyaAllah pastikan ada wuduk ya, itu yang pastinya. Kan kadang dah lama jalan daripada wuduk daripada hotel. Takut nak terkentut ya. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah. Okey ya? Ya, insyaAllah. Okey ya? Full speed. Dah, tarik ya. Tarik ya. Tarik habis. استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. لا اله الا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد لله وعلى كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له
lahul mulk wa yahlu yuhyimina ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wa la syarika lah. Lahul mulk wa ala kulli syai'. La ilaha illallah wa la syarika lah. Lahul mulk wa lahu yuhyimina ala kulli syai'in. La ilaha illallah wa la syarika lah. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد على كل شيء قدير اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم kita dan kita dah nak mula insyaallah dan kita tamatkan rakaman kat sini. Jadi kita jumpa lagi pada video yang datang tuan-tuan. Terima kasih semua kerana menonton. Ya, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.